بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan Muslimat, para jemaah Para pelajar, para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah Pada hari ini 15 Jum'ah dan Ula 45 Bersamaan dengan 29 November 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah kitab ni nama dia Simarul Jannah buah-buahan syurga mudah-mudahan kita berdoa pada Allah SWT dengan kita mengaji, kita belajar kita dapat mencapai apa yang kita nak ia telah masuk dalam syurga bukan sekat makan buah semua benda Allah sediakan kita makan tak ada pantang lagi dah patah-patah ni atas dunia ya berpantang pantang tu pantai ni nah, ada orang pantang tak boleh makan sungguh ada orang pantang jumpa nah, dia budak-budak ni pelajar-pelajar ni dia panggil pantang jumpa nah, nampak jumpa nak, nak bismillah selalu dah hmm. Sambungan kita kita ni pada malam ni muka surah 66. 66 tulis itu tajuk dia kepentingan ataupun kewajipan salatul jum'ah salat al jum'ah dalam siri yang lepas Alhamdulillah kita telah bincang tentang salatul jama'ah kepentingan kewajipan salatul jama'ah dalam siri yang lepas dan sangat berat ancaman kepada orang yang tak pergi salat jum'ah tanpa uzur bagi orang laki-laki yang tak uzur tak pergi solat jemaah maka label dia tu label orang yang tidak baik kerana Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan bahawa zaman Nabi orang tak pergi solat jemaah tanpa uzur ni hanyalah golongan munafiqin orang-orang munafik saja sebab tu anak kata kalau hadis ni dibaca zaman kita hari ni ramailah golongan yang tersebut wal iyaz billah. Jadi kita tak baca hadis itu kepada zaman kita hari ini sebab dia panggil uruf zaman sudah berubah, zaman sudah bertukar, kebanyakan manusia hari ini jarang pergi masjid, banyak pergi ke pasar. tak kira lah pasar pagi ke pasar petang, pasar malam ke, mok merki, ke anak merki ramas situ. Tapi masjid jarang hadir. Kata seorang pengurusi masjid dikata masyarakat dengan masjid hari ini seperti kapal selam tenggelamnya lama timbul jarang-jarang kena kapal selam dia jelek lah nyari-nyari timbul ha itu dia pakai kapal selam kata ulama salaf tulis ni pelajar kata ulama salaf orang mukmin dengan masjid tulis orang mukmin dengan masjid seperti ikan dalam air Ika suka dak duduk lain? Suka? Ika duduk lain suka ke dak? Ha. Maknanya ika duduk lain rumah dia situ, bandar dia situ, dak. Tapi orang mukmin dalam masjid seperti burung dalam sangkar. Burung dalam sangkar lambat terbuka pintu nak keluar. Nah, terbuka terbaik lagi selalu. Jadi kita dia kita nak jadi ikan kan nak jadi burung. Hah? jadi ikan. Ikan pun tak mau ikan. Nah, nak jadi ikan. Ha, baiklah. Ha, jadi kita jadi ikan, maknanya tenang duduk dalam masjid, tidak mudah lari balik. Ha, tapi orang yang munafik nak macam burung dalam sangka mana asyik nak keluar aja. Itu kata-kata hikmat. Mari kita sambung kitab kita pada kali ini. Kita sambung kitab kita. Uh, muka surat 66. Dia kata dalam kitab kita ni kata, wa wajah kana Semua di terjemah. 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 Semua amaran terjemah. Semua di terjemah. Semua di di terjemah. Semua tentang orang tak pergi solat jemaah. Dalam siri yang lepas Anak dah baca petikan dalam dalam kitab Muniyatul Musalli. Kita dah baca petikan dalam kitab Muniyatul Musalli. Dan kita juga telah keluar risalah tentang solatul jemaah. Ha, solat jemaah dia kata apa? Bahayanya orang tak pergi solat jemaah ni. Apa ni? Syekh Daud rahimahullah keras sangat dia. Dia kata orang yang orang tak pergi solat jemaah. Kita baca sekali lagi. Supaya mantap kita punya ingatan dan kekuatan. Tengok ni pelajar. Dalam kitab Menatul Musalih Asli, Tuan Syekh Daud kata, Maka orang yang memudahkan dengan laba, laba tu mana keuntungan agama ini. Keuntungan agama dan akhirat ini. Apa dia? Salatul jamaah. Tapi orang ini bermudah-mudah, tak pergi, wak tak peduli, wak tak erti. Ha. Padahal tiada payah pada menghasilkan dia. Paya apa? Pergi masjid Pergi masjid payuh kah Pergi surau payah? Payah kalau nafsu tak suka nah, Kalau nafsu, nafsu kita suka Nafsu yang terlidik dengan perkara yang baik Suka, happy jadi pergi masjid Padahal tiada payah pada menghasilkan dia Dan tiada penat mencapai dia Maka adalah orang itu Orang yang memudahkan agamanya Dengar, Tuan Syekh kata Tulis itu Orang yang tak pergi solat jemaah dia tak ada uzur Maka boleh, Maka orang itu Adalah orang yang memudahkan agamanya Dan orang yang tiada menghiraukan agama Subhanallah uh, Itu kata Syedau. Ini dalam kitab dia Muniatul Musalli, sudah ada Dalam risalah kita Salatul Jamaah Tuan-tuan boleh ambil Ambil dalam Facebook Ataupun dalam mana-mana link yang telah kita beri itu menunjukkan betapa solat jemaah itu berat. Tapi tuan syekh kata, "Fama zannuka fi tarkil jumaah?" Maka tengok kita. Maka apalah sangka kamu dengan dia? Ha, oh, ini bahasa lama. Apa sangka kamu? Bagaimana kamu boleh faham hukum pada meninggalkan Jumaat ah tentulah lebih berat lagi daripada solat jemaah biasa. Yang ialah fardu'ain ke atas orang laki-laki, tambah itu. Fardu'ain ke atas orang laki-laki yang sehat, yang tidak bermusafir. Tapi kalau dia laki-laki, dia uzur, maaf. Dia laki-laki, dia musafir, juga dimaafkan. Dia tak musafir, dia mukim, dia tak sakit, dia sehat. Maka lalu tiga pinggir tambah, tak ada masalah. Dia hanya berpantang jumpa, bukan pantang sakit. Tapi mayat orang oh tak pergi, maka orang ni sangat dahsyat. Dia punya kehidupan dia dalam beragama. Ha, ini ini bahaya kita. Kerana sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka thalatha juma'in tahawunan taba Allahu ala qalbihi artinya sesiapa yang meninggalkan tiga kali solat Jumaat bermudah-mudah nasaya mengecapkan oleh Allah Taala ke atas hatinya tulis hadis ini rawahu Abu Daud dengan sanad yang hasan riwayat Abu D dia ana tak takhrij semua riwayat kita ambil satu ya sumber dia cukup kalau nak takhrij semua jadi panjang hadis ini riwayat Abu Daud dengan sanad yang hasan apa dia maksud maksud kita kata hadis ini hadis yang berat sebab tak pergi jumaat tiga kali sudah dikira orang itu orang yang dicok atas hati Hadis ini Tanda oleh pelajar Telah disalahgunakan oleh toke-toke Mungkin toke Toke kilang, toke apa Orang yang kerja, negeri yang kerja pada hari Jumaat Dia orang minta izin dengan toke nak pergi solat Jumaat Ada tali baru anak orang Melayu dah tu dia kata dia dengar pak imam kampung dia baca hadis tak boleh pergi semaya jumaat tiga kali baru baru tak boleh ni hadis ni cerdik punya orang jadi tokek apa oh you tiga kali satu kali boleh pergi jumaat salah tu hadis ini tulis maknanya tak pergi jumaat sekali tanpa uzur syar'i dosa besar dua kali dosa besar tiga kali Taba' Allah Allah Ta'ala cok atas hati dia Sebagai apa? Sebagai orang yang telah lalai Jauh daripada Allah Azza Wajalla. Berat ke tak berat? Eh boleh dia pergi petablik hadis ni ke toke Kata tak pergi Ini bukan sekat toke saja ni. Ramai juga ni Anak-anak orang -anak Islam Salah faham dengan hadis ni kata Oh kita boleh tak pergi Jumaat tiga kali Lepas tu Tiga kali tak boleh pergi Mana dua kali kena pergi Sekali Yang ketiga kena pergi La Sekali tak pergi dosa besar Dua kali dosa besar, kali yang ketiga ni cop. Ha, nah, itu maknanya sudah berat dia punya dosa, sudah dicok atas hati dia. Minal ghafilin daripada orang yang lupa, tak ingat kepada Allah, jauh daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi hadis ni jangan disalah guna, jangan disalah jangan diputarbalik kepada toke-toke. Kita kata ini yang menakutkan kita hari ini iaitu lah orang yang tahu sepatah dua dia ni yang memesungkan pengertian hadis ataupun pengertian ayat Al-Quran. InsyaAllah tadi saya Dapat satu video Orang yang hantar mari Ada orang salah guna ayat Wa'asa antarkudusian Tapi ayat ni insyaAllah Dalam tafsir pagi Sampai ayat ni kita akan huraikan Biiznillahi azawajalam Baiklah Maka apabila Haa dengar ni Maka apabila Fa'idha waqa'alaka uzrun fi tarki jum'atin Au jama'ah ini, ini kita penting kita arah ada depan ni kalau tidak penak kita. Maka apabila jatuh bagi engkau uzur, jatuh maknanya ada keuzuran tu leh. Apabila engkau ada keuzuran pada meninggalkan Jumaat atau meninggalkan solat berjamaah maka engkau takdirkan bahawa ada pada tempat yang didirikan jamaah padanya itu seorang laki-laki yang membahagi dinar Atas segala yang hadirin Maka apabila rajin engkau hudur Dan gemar engkau padanya Maka unsur engkau itu tidak sebenar Apa dia analogi ini Jadi kita kena baca dua kali Baru kita nampak jelas Baru kita jelas Dia kata gini Kalau kita ada keunsuran Tak pergi jemaah Atau tak pergi jemaah kita kena tengok andai kata pada hari itu hari hok kita tak nak pergi tu orang bagi tahu di masjid hari ni toke besar mari nak bagi duit lepas sembahyang jumaat siapa dia hadir RM50 ha ai tadi rasa rasa pening pala dengar sikit pasal boleh RM50 ha ada ada kata lagi tu Oh, tu baru lima puluh kalau lima ratus Bukan sangat kaya, tak ada kepala tu. Bakar bangun, orang panggil bikah bangun punya nak pergi masjid lah. Bini dia pun terkejut, mana bang? Segar dah. Lima ratus orang bagi tangga masjid. Aha, jadi. jadi kalau ada orang bagi duit, mau pergi. Fa'inna syutah hudur. Maknanya boleh pergi lagi. Kan itu, fa'uzruka ghairu sahih. Keuzuran awak, tidak benar itu hanya bermalas-malasan saja. Ha ini parameter kita ni, tengok. Kalau ada orang bagi duit di masjid kita boleh pergi, ada orang bagi projek di masjid kita boleh pergi, tapi kalau tak ada orang yang lembek, kita kata itu uzur buat-buat uzur, bukan uzur sengati. Ha nah. Bagus juga dia punya analogi ni. Ha nah, dengar tengok kita. Ha fa'udzurka ghairu sahih wastahi min Allah. Maka hendaklah engkau malu kepada Allah Azza wa Jalla dan malukan engkau oleh-Mu daripada Allah Taala bahawa ay yakuna gharad dunia azza alaikam mimma indahu bahawa kerana mata benda dunia lebih mulia lebih berharga bagi engkau daripada pahala di sisi Allah Azza wa Jalla. Ha. Menarik ke tak menarik kita punya cerita ni? Ha? Menarik eh? Menarik je. Allahu Akbar. Tengok dia punya analogi. Mana uh, tulis dia tu? Parameter kayu ukur. Nak tahu orang ni uzur tak uzur? Mana kalau dia tahu dengar orang nak bagi projek, nak bagi apa pun, eh hey, tak boleh pergi sakit, menggigil ketah ketah nak bangun nak bangun lif, tak boleh dah. Nah. Orang bagi duit tu, tak boleh pergi. Ha, itu uzur sungguh. Kalau punya projek ada boleh bangun, tak ada projek tidur selalu, ha, itu tak uzur. Ah ha, sedap juga dia punya parameter ni. Sedap kata sedap eh. Insya-Allah. Ha, kalau habis habis kita ni awal nanti kita ada satu cerita tajuk dia Uh, apa ni projek 99. Oh menarik. Ana cerita ni dua satu, tahun, lepas dalam tafsir. Hari ni muncul balik di Facebook. Dia suruh cerita mula 99. Uh, bagus dia. Nah walaupun dia kata dia tu hok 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 nu no, hok toke W uh, Y kepala Y tapi ada juga hok dia kita boleh guna dia untuk kebaikan. Baiklah, mai kita tengok -teng -teng dulu. Kalau habis awal aku cerita Kalau tak ada Semula pula Wa'lam Wa Tulis itu Kayu ukur Parameter keuzuran Wa'lam Wa anna al-uzra as-sadiqa Anna al-uzra as-sadiqa Ghayatu isqatul al-haraj Dan ketahui olehmu Bahawa keuzuran yang sebenar itu Natijahnya Kesudahannya Menggugurkan kesalahan dan dosa Apa dia maksud Tulis itu mana kalau orang ni betul-betul uzur, dia tak pergi solat, dia tak pergi berjamaah, uh, tak dosa. Sebab apa tak dosa? Karena dia uzur. Ha, karena dia tak sehat. Bagi orang lelaki, lelaki, orang perempuan tak wajib awal lagi Jumaat. Kalau kalau kau perempuan yang mari sibuk, oh saya uzur, ustaz, tak boleh lagi Jumaat hari ni, tak payah uzur lah, awak tak uzur pun tak payah. Tak pergi, tak berdosa. Tapi kalau pergi, boleh pahala. Dan ada pun. Boleh hidup. wa amma sawab fala yahsul illa bil fi'l adapun pahala pergi masjid maka tiada dapat melainkan dengan mengerjakan kita nak boleh pahala sungguh kita kena pergi masjid baru boleh pahala tetapi ha, tengok ni ada tetapi sini bahkan tanda ni belajar bahkan apa dia bahkan ni panggil dalam kita kata Naam qad yahsul sabab liman ta'azzara al-hudur min kulli wajh. Bahkan terkadang dapat pahala bagi mereka yang uzur menghadiri solat jemaah daripada tiap-tiap wajah. Maknanya dari pada semua sudut dia uzur berlaku. Tak leh nak pergi masjid. Seperti mereka yang ada uzurnya. Nah, siapa dia boleh baca ni? Bijak budak ni. Gapo dia tulis tu? Tengok kita. Apa dia tulis? Ha, dia tulis apa tu? Eh? Curah perut. Ha. Bukan curah dia tulis cerah perut. Buah wow, cerah perut. Ha, bahasa lepas atas. kalau tak ada kita arak ni memang letih. Dia kata al-ishal. Mana orang ni cerah perut yang, ber, yang yang berturut-turut mana tak boleh nak pergi macam kalau pergi cerik-berik cerah perut ni panggil cerik-berik ah oh, kalau pergi orang panggil bedanya di masjid ah ha, tak boleh pergi satu mana orang ni uzur suati tak boleh pergi euh au habsu udwan, ataupun dia ditahan oleh penzalim orang zalim ikat dia tak dalam penjara tak dalam lokap ke dalam rumah tahanan nak pergi jemaah tak boleh dan seumpamanya Haa, so seumpama itu macam-macam lah kita boleh tunjuk lah apa lagi. Maka yang ni boleh pahala. Tulis tu Orang yang uzur betul-betul ni boleh pahala dengan niat dia nak pergi masjid. Pahala dia banyak mana? Tulis. Pahala dia berdasarkan kebiasaan dia. Contohnya kita kata Pak Cik Haji ni. Nama gapo Pak Cik Haji kita ni? Haji hey lah tak? Haji Hen kena. Haji Hen ni dia mari hari Jumaat pukul 11 mari dah. Ada lagi yang lebih awal lagi. Hak mari pukul 10 ada. Hak mari nyapu sat kira oh, hak mari mai jemaah. Tiba-tiba dia sakit hari tu lagi. Cerik-berik. Mereka akan tulis pahala dia mengikut jam yang biasa dia pergi masjid. Untuk tak orang lagi awal, ini dikatakan pahala pencen. Ini dikatakan pahala pahala apa? Pahala pencen. Jadi malaikat akan tulis mengikut kebiasaan hak dia buat. Kalau tuan-tuan nak pahala pencen, kita ni tak tahu sakit demam. Ada orang yang sakit bertahun-tahun kena strok. Ada orang yang pakai mati otomatik tidur tak bangun-bangun. Ada orang biarlah, macam-macamlah cara kematian. Yang penting kita berdoa Allahumma khatib lana bi husnil khatimah Ya Allah akhir hidup kita dengan husnil khatimah Kita minta Allah Ta'ala mati kita dalam keadaan beriman Permudahkan urusan kematian kita nah, Tak tahu nak gimana. Nah, jadi kita orang ni Dia akan beri pahala full Kalau itu kebiasaan dia nah, Rugilah orang yang tak pergi Waktu sihat tak pergi ni Nanti sakit baru nak pergi masjid tak boleh, tak boleh pencet je. Skim pencet tak masuk ha. ah, Ramah je ni lagu ni Bila sakit baru nak pergi masjid Ramah tak ramah? Rangah Waktu dia sakit, ustaz pergi zeroh dia Di hospital Dia, oh Allah ustaz mari Wah, tiuk kemah ni Ustaz, tolong doa kalau, kalau sihat nak pergi masjid Tak tahu gapur kata Ustaz, tolong doa Kalau sihat nak pergi masjid Ustaz tak lelaki-lelaki tengok pasok kakak ni. Mula sihat tak gigi. Awak duduk hospital, waya penuh. Baru nak pergi masjid. Ha, orang ni tak boleh pencin. Sebab dia tak ada kelayakan untuk pencin. Rugi. Ha, jangan duduk main. Mari apa lagi? Aw la yata'azzar 'alaihi al-hudur walakin yalaq yalhaq bi sabab li muslimin ghayru masyaqqah shadidah. Ha, tengok ni ha, ini, ini penting Atau dia tak uzur Dia sihat, dia boleh pergi masjid Tetapi Ada seorang Islam lain Yang sakit Yang tak ada orang nak jaga ha, Itu Kalau anda baca begini, anda rasa tak payah ayat ini. tetapi menghubungi dengan sebabnya bagi orang Islam yang lain daripadanya oleh masyarakat yang bersangatan kekok, tulis mula ayat orang dia ni tak uzur tetapi ada orang uzur yang tak ada siapa nak jaga dia kecuali awak seorang. Anak dia seorang ni laki-laki. Sepatut dia pergi sembahyang jemaah tapi tak lagi. Ha. Orang lain yang masyakah yang bersangatan seperti mereka yang uzur adalah uzurnya mengubati orang yang doa orang yang tiada baginya pembela dan umpamanya. Dia tak ada lagi dia panggil tamrit Bahasa Arab kata Jaga Ubah Orang sakit Yang terlantar Yang terbiar Tak ada siapa jaga Eh kalau kita pergi sembahyang jemaah Dia selok Dia pengsan Tak ada siapa jaga Balik-balik semaya jemaah Mati dia kawan itu Kita berdosa pula Maka orang ini dikira keuzuran Sebab apa? Sebab jaga orang sakit Yang tak ada orang nak jaga Ha hmm. Fasahibu hadhal uzur Walladzi qablahu hmm. Maka Tulis Maka orang yang uzur seperti ini Jaga orang yang sakit Atau yang terhulu Dia sendiri sakit Jika menyertai akan uzur mereka itu Oleh kerunsingan Dan kesesalan atas meninggalkan hudur Nasaya dapat bagi mereka pahala Maknanya apa dia maksud dia Qarana uzruhu bil huzni wat tahassur. Maknanya dia tak lagi jemaah ni dia tidak happy. Hmm, astagfirullah. Dengar orang doa azan di masjid dia menitih mata rumah, tapi duk jaga tak ayah sakit nak mana? Nak pergi masjid tak ada orang jaga, tak ada orang jaga, dia sore ada. Nah, ha, maka dia rasa dia sedih. Dia rasa dia uzur, dia rasa dia menyesal, dia macam macam lah perasaan dia ni. Maka orang itu boleh pahala, alhamdulillah. Oh. Kalau tak, tapi kalau dia suka happy ya. Okey di dia di masjid dia dia main selfie rumah dia. Oh mujulah ada orang tua ni tak mati-mati tidak tak aku lagi main jemaah lagi ni. Lah. Ha nah, ni karut lagu nah, jadi jadi dia nak nak dapat pahala tu kena ada SOP dia lah. Mai kita bagi tajuk lain bro. Orang betul-betul beriman. Sikap orang beriman dengan ibadat. Tulis, sikap orang beriman terhadap ibadat. Apa sikap dia? Kemudian bahawasanya orang mukmin, orang mukmin yang yang kamil. Mana orang mukmin yang sempurna keimanan dia. Tidak akan meninggal satu daripada barang yang menghampirkan ia akan dia kepada Allah. Orang yang iman yang mantap, dia tidak akan meninggalkan amalan-amalan yang mendekatkan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Dan jika ada baginya pada meninggal seribu uzur sekalipun Sebenarnya kalau nak cari uzur boleh tak boleh? Boleh je Seribu ke uzur boleh cari Kenapa tak pergi masjid? Hujan Kan ada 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 kelonggaran kan hujan tak pergi masjid Oh dia Ada air ni tak naik perahu Maknanya orang ni orang yang mantap keimanan kepada Allah Ta'ala Dia tidak akan tinggal ibadat yang boleh mendekat dia kepada Allah Taala dengan keuzuran yang yang boleh diatasi. dia kata bukan uzur berat. Mana uzu, uzur uzur? Uzur tu okey dah sebenarnya. Boleh dah menggugurkan dia solat. Salat solat jemaah. Tapi dia tak sanggup. Dia nak pergi juga. Hmm. Sekalipun hingga mengetahui ia bahawasanya meninggalkan akan itu lebih kasih kepada Allah daripada berbuat akan dia. Ha. Dia kata apa? Uh, maknanya tarku ahabu ila Allah min fi'lihi hatta ya'lama sehingga dia tahu bahawa kalau dia tak buat lebih Allah suka daripada dia buat sebab dia ni terlalu uzur sangat merbahaya kepada kes, kepada keselamatan dia barulah dia tak pergi kita kata hujan sikit tak ada masalah tapi kalau hujan bahaya kita keluar daripada rumah mungkin air air melimpah macam di negara Arab tu terbalik kereta-kereta, ha, -kereta, itu tak boleh. Allah Ta'ala tidak benarkan kita mencampakkan diri kepada kebinasaan. Wahaza aqallu mayat tafiq. Dia kata apa ni? Dan ada pun... Uh, dan kerana itulah menanggung oleh yang kamil-kamil, mana orang yang mantap iman dia, daripada ahlillah, ahli ibadat, atau mengerjakan barang yang menghampirkan ia akan mereka itu kepada Allah akan beberapa pekerjaan yang lemah daripada menanggung akan dia oleh bukit yang tetap. Mana dia akan buat juga. Bukit pun tak sanggup tapi kita orang yang beriman sanggup untuk buat amalan-amalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Kita pindah pada kategori yang kedua. Tulis. Adapun mereka yang doa iman tule ini kategori manusia yang kedua. Tadi manusia yang mantak iman, yang Ini manusia yang lemah iman. Kita nak hak yang pertama kita. Hak lemah-lemah tak mau. Wa amma man dha'afa imanu wa qalla yaqinuhu, Allahu akbar. Adapun mereka yang lemah imannya dan sedikit keyakinannya, yakin dia tak kuat. Dan singkat makrifahnya akan Allah, maka tiada berpegang ia pada meninggal akan barang yang memferdu akan dia oleh Allah taala atasnya melainkan atas gugur dosa jua. Jadi orang yang lemah iman dia kata ke apa? Asak ketok dosa kak ke? beres eh. tidak berdosa jadi beres. Kenapa tak pergi masjid tu? Ah ujail kah. Jadi lah tu, uzur lah. Tak aya dia. Kita learning learning orang sakit di hospital kita yang jaga orang sakit ni termasuk dalam tadi tapi di hospital orang tua yang kita jaga ni bukannya sakit berat sangat tak ada masalah apa biasa dia boleh makan boleh minum uh, Jururawat rawat pula ramai masjid kita nak pergi dengan masjid dengan hospital kita duduk tu <gifat> ala kata orang sekali tu kagia ya Gia ke apa dia otomatik. Dia otomatik sekali tukar ya Mau sekali lepas tu pergi tak ada. Ha. Maknanya dekatlah. Jadi dia ambil uzur. Sebab jaga orang sakit. Jadi itu dia panggil, dia orang ni panggil do'ufa iman. Orang yang lemah iman. Orang yang mantap iman tak ada masalah. Boleh pesan. Uh, Encik, uh, saya nak pergi solat jemaat ni. Ni ayuh saya ni. Ni. Eh? mesti misi kata gila, Duduk sini buat serabut aku tengok. Orang semai jemaah pun tak semayah. Tak. Nah. Jadi orang ni lemah iman. Kalau kalau diberi keuzuran sekalipun orang yang lemah iman mencari mencari-cari uh, apa dia ni keuzuran orang yang mantap iman seribu keuzuran mereka terus jalan terus untuk mendapat keredaan Allah Azza wa Jalla. Karena itulah Allah Taala sebut dalam Al-Quran tulis suratul ahqaf suratul ahqaf ayat 19 Walikullin darajatum mimma amilu وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون Artinya bagi tiada daripada yang mengejarkan amal itu beberapa darjat Daripada barang yang beramal mereka itu Dan lagi menyempurna ia akan mereka itu Akan segala amalan mereka itu Dan mereka itu tiada zalim akan mereka itu Berapa puluh kali mereka itu ha? Ha, Ini bahasa kita tak lama ni kadang-kadang satu fakrah satu perenggang 20 kali mereka itu kata apa? itu bahasa dia kalau orang nak bahasa Malaysia membaiki diri lah ha. sebab itulah pentingnya kita hari ini pelajar-pelajar walaupun kamu di pondok anak selaku apa ni orang yang bertanggungjawab sini paksa pelajar-pelajar kita ni, bahas, belajar bahasa Malaysia dan juga belajar bahasa Inggeris sebab apa? sebab takut mau naik atas mimbar esok duk main mereka itu mereka itu jemu kata siapa dia tu dia main siapa dia mereka itu tu ha jadi tak tahu siapa jadi kita dia boleh kurangkan ha. macam tulis ayat ini suratul al-ahqaf ayat 19 jadi sebenarnya boleh ringkas bagi setiap orang itu darajat pahala tingkatan daripada apa yang mereka lakukan dan Allah SWT akan menyempurnakan balasan amalan mereka itu dan tidaklah dizalimi boleh boleh kurangkan lagi lah mereka itu tu baiklah tak apa itu bahasa dia no comment kata orang sekarang nah bahasa kita bahasa kita ni kalau baca dari kitab musalli ni mula lagi kitab musalli ni hak arab hak asli bahasa syadau kita tak atas kemudian kita terjemah dengan bahasa malaysia di bawah jadi bila kita mu tak faham baca atas baca di bawah tak faham atas baca di baca di bawah oh lagu ni rupanya cuma kadang-kadang kita bimbang juga takut kita salah faham jadi pasal tu lah, tak asli atas tu menarik kita ni kita cuba bantu bantu supaya orang boleh faham dia punya bahasa Masa. insyaallah nanti kita ni pun keluar juga ni kita simarul jannah ni syarah ringkasan oleh Abu Anas insya-Allah taala. Baik. Mai kita pergi tajuk lain pula. Wa alayka bihamli kulli man laka alayhi wilayah. Haa, tulis. Tulis awal tepi kita tajuk dia tanggungjawab bapa ayah penjaga kepada orang di bawah jagaan dia tanggungjawab jangan duduk main pandai buat anak lepas tu tak jaga anak tak boleh tak boleh kita dan ke atas engkau dengan menanggung akan tiap-tiap mereka itu yang bagi engkau itu merentah atasnya ha merentah maknanya orang yang ada kuasa ayah guru wadan apa lagi ada kuasa kerajaan, pemimpin orang yang ada kuasa yang memerintah menjaga orang yang bawah atas daripada anak engkau dan isteri engkau dan hamba yang dimiliki maknanya orang-orang yang di bawah jagaan kita atas mengerjakan sembahyang jadi wajib ibu bapa jaga anak-anak supaya jaga kerja solat buat solat Maka jika tertegah oleh seorang daripada mereka itu daripada mengerjakan akan dia maka kata engkau dengan beri pengajaran akan dia. Ha jadi bila anak kita ni tak solat imtanaq tak solat fa alaikabi wa takhwifhi mu kena bagi pendidikan, nasihat, nampak tak apa ira juga amaran, keluar rotan, ulah telinga, kena bagi <laughs> Udah-udah kata jalaitik ada celah itu. Ha, cari penyakit. Ha. Nah. Kena wenyu. Ada juga kena renung. Cuci longkar. Ha, ah, panda Ha, nah, jadi maknanya penjaga yang utama sekali kena nasihat. Nasihat didik, tak dengar juga ambil tindakan. Hmm. Dan menakuti akan dia. Maka jika tidak mengikut perintah ia tak ingat juga. Ayah dia suruh pun lawan. Tak mau salat. Cikgu dia suruh lawan. Atau mengekali atas meninggal. Maka keantang kau dengan pukul akan dia. Ah, ha, kita kena rotan. Rotan bukannya rotan besar. Rotan nak menakutkan. Rotan pendidikan dia panggil. Dan kerasi atasnya. Ini ambil tindakan keras katanya. Ke maka jika tertegak ia daripada meninggal tak mau tinggal juga. Tak mau solat juga. Maka atahkan dengan putus akan dia. Tak apalah. Mudah besar. Aku suruh solat tak mau. Amu hidup lain. Tak suruh duduk atas rumah aku ni. Nak hidup mana bah? Ikut mu. Duduk kandang lembu buka. Baru padang dengan mu tu. Lembu ya tak semaya ni. Lembu semaya? Amu tak semaya hidup dengan lembu. Lembu tak sesai dengan dia. Hidup dengan monyet atas pokok. Haa. Ya, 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 Baru pada yang muka dia tak? Dan berpaling engkau daripadanya. Jangan jangan beli lagi. Anak tak semaya pergi duduk lain. Pergi cari rumah, sewa lain. Tak seduk dengan aku. Maka bahawasanya orang yang meninggal akan sembah itu syaitan. Oh. Ingat ke saya yang bekeh ya? Itu ayuh ni bekeh juga. Orang oh, yang tak semaya itu syaitan. Hah. Yang jauh ia daripada rahmat Allah Ta'ala. Lagi melentangi bagi kemurkan Allah. Mana orang tak semaya ni spesies syaitan. Syaitan ni ada dua. Awe. Oh, eh. Berapa jadi syaitan ada? Mana dalil? Nah, kita ni dipanggil fiqh dalil. Belajar ada. Mana dalil? Dalil syaitan ada dua. Minal jinnati. Oh, pandai ada. Orang tanya tersejawa jawab, apa? Nah, itu dia panggil fiqhud dalil. Belajar biar ada dalil. Jadi syaitan ni syaitan manusia jauh daripada Allah Taala lagi melentangi bagi kemana yang orang ni meletakkan diri dia di bawah kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Dan laknatnya, ya Allah. Orang ni kena laknat pada Allah Taala. Dan lagi haram berkasih sayang akan dia dan wajib berseteru akan dia atas tiap-tiap orang yang Islam. Kita kena tak boleh nak tak boleh nak kasih sayang dengan orang lain macam ni. Ni cuba tengok dalam kitab ni. Dalam kitab Mendasul Musalli ni sama lebih kurang ayat ni dengan ayat yang kita baca tadi iaitu lah kerasnya. Tuan Syekh Daud rahimahullah taala dia keras dalam masalah orang-orang yang tak semaya jemaah ni. Tengok muka surat 145. 145 dalam dalam buku ni. Buku cetak kita ni. Ha. Anda rasa dia ambil sini juga ni. Tengok ni. Rasanya kitab ni diambil dari kitab Musalli. Tengok tuan saya tuan saya kata dalam Musalli. Maka adalah ia daripada yang terlebih diingkar Daripada segala yang mungkar Dan terlebih akbar daripada kabair Dan terlebih afhush daripada segala muharramat Dan telah datang hadis Al-Ahdul Lazi Bainanani Hadis ni, ni. Maknanya Orang yang tinggal semaya ni, orang yang sangat mungkar dia punya perbuatan itu. Allahu Akbar. Jadi kita, tuan-tuan boleh cek dalam kitab Musalli ni, betapa tegas, betapa backing, betapa orang panggil, menekan Syekh Daud ni kepada bapak, supaya jaga anak-anak, jangan tak salat. Supaya jaga anak-anak, jangan tak, jangan tak salat. Allahu Akbar. Baiklah kerana apa kerana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam al ahdul ladzi wa baynana ahl al ad wa salah faman tarakaha faqad asyraka bermula perjanjian Mana ikatan seorang itu dengan kita di antara sama-sama orang Islam ini iaitulah sembahyang maka barang siapa meninggalkan sembahyang siapa dia tak sembahyang dengan sengaja maka sesungguhnya menyengutui ia asyraka dia jadi kufur kata dewa dia kata telah kufur kafarah maka dia telah kufur kepada Allah azza wajalla kita kata ini yang cukup merbahaya yang cukup menakutkan kita para jemaah sekalian tulis hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi daripada Abdullah bin Buraidah sanad dia sahih tulis sanad dia sahih dan satu lagi hadis Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara Sesiapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka dia telah kufur secara terang-terangan. Hadis ini dalam At-Tabarani, sanad dia dhaif. tapi hak tadi, hak yang mula-mula tadi sudah sudah cukup keras. Apa lagi kita berani lagi nak tinggal solat? Tak berani dah kita, insya-Allah. Dan diriwayatkan, boleh diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia riwayat tengok hadis ni kata la dina liman la dina liman la salata la dina artinya tiada ada agama bagi orang yang tak salat orang itu dikira kufur hadis dalam at-tabarani sanad dia daif Anak dia dhaif. Hak tadi hak mula-mula tadi sahih. Allahu akbar. Eh bahaya ke tak bahaya? Tamatlah amaran-amaran tentang kewajipan solat. Dan sesungguhnya sifat meninggalkan akan sembahyang daripada agama seperti sifat kepala pada jasad. Eh. Okay. Bandingkan. Solat ni dengan agama seperti kepala dengan tubuh. Ada ke hidup tangannya tak ada, kaki tak ada. Hidup tak hidup dia. Yeah. Mengaja tengok. Orang tak ada tangan ada tengok. Yeah. Tak ada kaki? Yeah. Pernah ke awak tengok orang tak ada kepala hidup? Ha, yeah. nah, mana orang tak semaya ni, orang tak ada agama sebab dia tak ada kepala. Bahaya ke tidak? jangan main-main, jangan duduk tinggal solat. Kena semaya. Balik pergi berdakwah di kapu kapur keluarga adik badik. suruh jaga solat belaka. Boleh? Insya-Allah kata boleh. jangan duduk main. Tak ada orang yang hidup. Dia jalan tak ada kepala. Tangan ada kaki ada. Boleh kalau kita? Tak boleh. Maknanya kalau orang yang tak ada tangan boleh hidup lagi tapi tak ada kepala tak ada hidup. Dalam hidup anak ni anak tengok sekali Uh, orang okay, yang tak ada tangan, tak ada kaki di Mekah, nama dia Mak Timun kenal nama Timun Mak oh, Timun kan tapi Timun kita ni, kepala pun tak ada tak? Mak Timun tu ada kepala dia tak ada tangan, tak ada kaki, orang okay, tak ada label tak ada label D, pergi dia tawah dia mau plastik bit dia tekok dia tu, huh duit kat Masya Allah tekan gini orang, okay. lalu pakai hola, hola duit, utuh pula ya, mati dah kali, rahimahullah ta'ala Mak Temu. Siapa nak jadi Mak Temu sini? Ha, pergi Mekah ayat piti. Tapi orang tak ada kepala, tak ada. Tak boleh, tak boleh hidup orang tak ada kepala. Ha. Baiklah. Ha, tulis. Tulis tepi kita ada adat Jumaat. Mai kita nak pergi mai Jumaat ni. Tuan Syekh dia dia pusing sebab tuan nak tengok usluk dia ni, bab solat ni lebih dia baca dia dia ambil daripada gaya tu macam musali. Dan atas engkau dengan mengkosongkan pada hari Jumaat. Mana jangan duduk nyibuk benda lain. Hari Jumaat ni hari nak pergi semaja. Nak pergi masjid. Itu mana kosong. Daripada sekalian pekerjaan dunia. Dan jadilah olehmu pada hari yang mulia ini bersih. Bagi akhirat kamu. Ha, jadi kita siap-siap nak pergi masjid awal maka jangan engkau bekerja padanya melainkan semata-mata kebajikan dan semata-mata berharap Allah sala jadi hari jemaah ni kita lebih utama fokus kita buat perkara-perkara kebajikan perkara yang boleh mendatangkan pahala mendekatkan kita kepada Allah azza wajalla dan elokkan olehmu akan mengintai-ngintai bagi saat ijabah Tulis awal. Saat mustajak doa. Bila waktu mustajak doa, iaitu saat yang ada ia pada hari jemaat, yang tidak bermuafakat akan dia, Muslim. Ia memohon keampunan Allah Ta'ala, meminta kebajikan, dan minta berlindung ia daripada kejahatan, melainkan diperkenankan baginya. Ha, tulis itu pelajar. Mana hari jemaat ini ada satu waktu, Doa mustajab ketika tu. Waktu mana? Tulislah kita pergi kita. Ada sebahagian ulama kata waktu ni waktu antara imam naik mimbar, khatib naik mimbar sampai sudah solat. Kita kena banyak doa situ. Eh, waktu orang ketubah mana boleh doa? Jangan doa ketika tu. Kita doa ketika khatib duduk antara dua ketubah Eh, sekejap je dia duduk. Awak fokus lah Contoh yang minggu ni Kita nak minta apa Keluarga sakit Kita fokus Dia duduk je Barakallahu lakar duduk Kita buat Ya Allah Sembuhlah penyakit Ayuh aku keluarga Kita fokus Minggu depan Apa pula Masalah yang ada Kita Maknanya waktu tu Waktu Mustajab Ataupun lepas kita salat Di akhir salat kita Kita doa Dalam sujud boleh doa Banyak tempat lagi lah satu lagi pandangan mengatakan tempat mustajab doa juga iaitu selepas solat asar sehingga maghrib hari jumaat. Karena itu kita galakkan anak-anak kita ni, pelajar-pelajar kita lepas solat asar hari jumaat banyakkan zikir. Kita duk zikir, baca zikir petang, istighfar, selawat, doa mudah-mudahannya waktu itu waktu mustajab Allah perkenankan permohonan kita, dikabulkan hajat kita di apa ni diberi kebaikan yang kita minta bahagialah kita di dunia dan aman kita di akhirat insyaallah. Ha, apa lagi adat lagi? Adat yang ke berapa dah ni? Yang ketiga, yang keempat dah. Letak tak nombor eh. Ya? Letak nombor situ. Nombor satu tulis. Bersihkan pakaian. Ha, oh, jangan duduk main gi masjid berserebeh, bang busuk bangah. Ui, yang kedua Jangan hidup sibuk dengan benda lain Kita sibukkan dengan ibadat Kalau buat kerja pun berhenti awal Yang ketiga banyak berdoa Lebih-lebih lagi doa pada waktu ber, apa ni, Waktu mustajab Antara khatib naik mimbar sampai akhir solat Petang Jumaat sampai Maghrib Yang keempat Tulis nombor empat dan keataan kau dengan berpagi-pagi kepada Jumaat. Ha, jadi kita pergi awal masjid tadi. Dalam hadis dulu kita baca kan. Siapa dia baca apa ni uh, pergi awal seolah dia korban seko seko unta badan lah paling kecil sekali korban ke apa telur minggu lepas boleh telur ke boleh ke apa boleh hutuh Haa Bagi beramak kata imel boleh hutuh Jadi kita kena pergi awal Masih. Pergi awal saja Duduk buat tangga Tengok kita Dan jikalau bahawa Engkau pergi kepadanya sebelum zawal Maknanya kita kena Paling awalnya kita kena pergi sebelum masuk waktu zuhur Dan dengan hampir daripada mimbar jadi kita masuk masjid duduk depan, jangan duduk belakang tu. Kata orang di mana ada tiang, di situ ada ada orang. itu itu budaya kita. Budaya Islam dak. Di mana ada mimbar, di situlah kita duduk depan. Mana kita duduk penuh depan. Duduk. Jangan duduk malah-malah. Dan bang dan dengar akan khutbah di awal. Dan takut olehmu akan bahawa berbimbang daripadanya dengan zikir atau berfikir. Jadi waktu kita duduk tunggu jemaah tu, kita kena sibukkan diri kita dengan berzikir atau berfikir tentang keagungan Allah Azza wajalla dan jangan sekali-kali kamu buat benda yang sia-sia, pergi -sia, duduk main atas masjid. Pergi masjid awal, dok main game. Ha. Berlaku atau tak berlaku lagi. Eh, macam berpengalaman je Jangan buat Masuk masjid, buka talipur Kita baca kafi, baca Quran oh, Tak apa jangan <tosultansi> duduk main pop Duduk main game, dah balau pustakor Dan hadisun nafsi duk khayal Fikir, tulis awal Beza di antara fikir dengan khayal Fikir tentang keagungan Allah Tentang syurga, neraka, tentang nak mati Khayal ni duk mikir kosong Lepas maya jemaah ni nak pergi situ, nak pergi sini, nak pergi main, nak pergi begitu. Hei, berat ke tak berat kita? Dan sedarkan olehmu pada hati kamu. Ah ha, ingat. Ni SOP yang keberapa dah ni? Ni tujuh dah. Tulis lah berapa nombor tu. Dan kita kena sedar bahawa semua apa yang dikatakan oleh khatib muslimin, para jemaah, sidang jumaat, itu semua untuk awak bukan untuk orang lain. Jangan kata, ya sudah cuma semua, kita palin awaklah." lah saya. Haa. Dan dengan sekalian barang yang engkau dengar akan dia itu daripada wa'zun, wa'z nasihat dan wasiat pesanan untuk iman. Pesanan untuk imannya ittaqullah ittaqullah. Ah. Ah, tulis dan dibaca. Ha ni ni ya ke apa ni? Dan dibaca olehmu kemudian daripada salam padahal padahal engkau lipat akan dua kakimu. Dan sebelum berkata-kata. Maknanya tulis Eh? Lepas maya jemaah sebelum kita ubah kaki, duduk tahiyat akhir tu. Duduk duduk gitu. Tahiyat akhir tu. Kita kena baca Fatihah tujuh kali Tiga kul tujuh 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 rakaat. Maknanya pak pak kali tujuh dua puluh lapan kali kena. Fatihah tujuh. Kul wallah tujuh. Kul kul apa ni? Kul a'udzu rabbil falaq. Kul a'udzu nak tujuh tujuh kali. Mana dalil? Tulis itu. Dalil dia nya hadis Aisyah radhiyallahu anha Man qara'a ba'da salatul jum'ati qul wallahu ahad qul azrani sab'a marat a'azahu Allahu biha min as-su' ila al-jum'ati al-ukhra. Siapa dia baca tujuh-tujuh ni? Allah Taala jaga dia daripada segala benda tak baik sampai hari Jumaat akan datang. Tulis hadis ini rawahu Ibn Sunni dan lain-lain lagi tapi sanad dia dhaif, sanad dia lemah. Pasal itulah kita tidak kempen sangat Oh kalau tidak kita kempen besar-besaran Kita akan semua pelajar kita ni Baca lepas maya jemaah kena baca lah ke Tapi oleh kerana isnak dia do'if Ada setengah daripada jalur sanak dia tu Ibn Hajar kata do'if syadidun do'if da. Do'if terlalu, terlalu lemah Tapi kalau kita nak baca sendiri-sendiri Atas rasa hadis ni Awak baca lah tapi kalau kita nak kempen, kita tak berani nak kata ini ada pada Nabi SAW sebab hadis dia tidak sahih tulis hadis ni tidak sahih tapi ada setengah ulama kata kalau nak baca bacalah sebagai orang panggil amalan peribadi kita kata mudah-mudahan ada pahala yang kita dapat Khilah ke dalam masalah hadis dhaif ni ya. kalau sahih kita tulis besar-besar iklan dan dibaca olehmu pula kemudian daripada berpaling daripada sembahyang subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali Maka pada hadis baraya menunjuk akan dia atas kelebihan demikian Tulis kita pelajar Hadis subhanallah bihamdi 100 kali ni Sahih kata tak Ha? Hadis ni sahih Tapi bukan spesifik Untuk baca lepas jumaat Ataupun uh, Ataupun waktu lain Cuma ada waktu pagi petang ada Subhanallah bihamdi Subhanallahil azim wa bihamdihi dia kata hmm. Jadi hadis ni ada kelebihan tersendiri tapi yang dia sebut tadi 100 kali baca lepas pada semaya jemaah tu tulis tu uh, tidak ada riwayat yang sahih pada bacaan yang tersebut. Hadis sahih kat mana? Tulis pelajar. Kalau sahihnya ada hadis. Tulis hadis. Man qala hina yusbih. Subhanallah wa bihamdi. Siapa dia baca pada waktu pagi? Pagi-pagi kita baca subhanallahil azim wa bihamdi 100 kali. Pada waktu petang sama juga. Lam yuwafi ahadun minal khalaiqi bi bislima wafa mana dia telah melakukan suatu orang panggil satu amalan yang cukup besar tak ada orang boleh lawan kita kecuali orang itu baca juga baca tak baca waktu petang baca waktu pagi baca kita kata Alhamdulillah hari ini dalam Abu Daud dengan sanak yang sahih tapi nak kata letak dia lepas maya jemaah itu tidak ada riwayat yang jelas jadi untuk untuk rekod para jemaah Anak sudah baca waktu kita terkurung covid dulu sebuah buku nama dia dauul Lum'ah Fi Khasaisil Jum'ah Cahaya Lilin yang menerangkan tentang keistimewaan jemaah kita ni menyenaraikan seratus 100, 100 keistimewaan jemaah tapi hadis dia bercapu ada yang sahih, ada yang do'i ada yang lemah, selalu lemah dan ada yang muduk, yang palsu pada juga, cukup seratus tuan-tuan boleh tengok dalam Youtube cari uh, daul syam'ah fi khasa'isil jumaat. Anda baca waktu covid dulu. Jadi kita baca malam Jumaat, baca kita baca sore apa tak apalah, orang lain boleh dengar di jauh-jauh kan. Alhamdulillah. Tamaklah kita perbincangan tentang solatul Jumaat. Faslun, boleh Faslun. Uh, Wa alaika in kana lakamalun tajibu fi zakah. Tulis fasal tambah itu. Pada menyatakan bak zakat. Insya-Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi alamin. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته